bahwasanya kerajaan Nabi Sulaiman telah sampai ke sini. Nabi Daud ini zamannya lebih kurang 1000 lah kita letak. Musa sekitar 1200 BC, Sungai Batu. Ini sebab dekat Kabar Dati kita jumpa dekat Sungai Batu 788 BC. Ia ialah sesudah zaman Sulaiman AS. Ini bermaksud bahwasanya kerajaan Nabi Sulaiman telah sampai ke sini. Dan ini bertepatan dengan apa yang ada dalam Era Mahawasa. Bahwasanya Nabi Sulaiman telah melantik seorang kaptennya daripada orang Phoenician itu tadi untuk datang berlayar di kawasan alam Melayu ini kerana untuk mendapatkan kayu kayan dan batu-batu permata. Ini disebut oleh kitab-kitab tafsir dan kitab-kitab Arab yang menceritakan tentang sejarah Arab sebelum Islam. Nampak tak? Zaman Nabi Daud, Sungai Batu 788 kita kongsi 800 kan. Dia adalah dalam masa Nabi Sulaiman alaihissalam. Dan kita perlu ingat Nabi Sulaiman 980 dan hingga 935. Jadi kalau 800 tu sesudah Nabi Sulaiman tak ada lah. Maknanya sesudah Nabi Sulaiman itu ada perpecahan tau. Daripada Bani Israel tu. Bani Israel kan ada 12 tribe. Bila berpecahnya? Sesudah kewafatan Nabi Sulaiman alaihissalam, mereka itu berpecah. Berpecah di sini maksud lost. The lost tribe of Bani Israel occurred selepas the death of the prophet Sulaiman. 12 tribe Bani Israel tu yang ada mengatakan telah datang ke alam lain. Ada di kalangan kita yang berdarah DNA daripada Mesopotamia. Ada di kalangan orang lain.